yok. Ronya lan. Ronya pun rasmi orang hal. Dego ikiran durang mikir kuru bio damoi. Wah, sasa. Ya, menjer. Saya orang Melayu kau saja. Tak kejar lagi. Dia hari dia. Esa kili dilo arak tay. Ada alamay dateki robi ada me. Adil kili dilo dar bangway. Ah kas menjeran muel. Had mana marki dir torap telesas das me. Ah kili dilo dar bangway. Menjero warkas menjero. Ah warkas menjero. Melang bi damol ajar marki kau lebelawan menjero. Melang doga liel dan doga melang me. Game darer melang. Maya maya. Marki lebelawan me sas mendewaiti. Ah sas me. Adil korok dilele anu. Dar bantan diari. Menjero warkas. Warkas jira sayu. Marki lebelawan me yang kau tuaiti ku. Sas me ada maya. Diki dilo alat dar bangway. Menciro darbang. Jure. Ay diaro ya, deal. Ay bil. Sakit ay. Bil bil. Bip bip. Bip bip bip. Kilo dulu darbang, belum. Yoga dia risa kira. Hadai kidilai kidafi markan kidiro lam kidawo isdiare. Mai mai. Abua. Ai adi ayo. Saib ko basharan inta diri. Ai diaro. Ai kapa derbanir bel.
Kabader, kabader ba nyir liki doon. Ado bi do ti yo. Kaba. Yar yar. O sa pitam. Tam ki de siya wa. Yar yar. Yar yar. Marte gal to sa ti me. Ay kebat der banyer itu sini. Istat metang itu telah mulai mai. Kidili ba mai. Kidili itu sini oh itu sini. Atu tu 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 tu. Namu tang mungkin etia walai tang. Ah. Namu dah mungil dia tu. Oh barat. Hey, it's there. Hey, bio, chem bio. Kas daro bio. Kas dar, aloy. Ay oro chal si daro. Igual mal reo hoy mira. Ya, ya.
situ lai. Ai kokal galoi ni amis. Mai mai no bi kula lai situ du kai duro kan si engkat ni o. Sheng hai. Kan si engkat. Yo sebab so ni o ur kai. Ahor ni la mor. Ayo. Saya was sedai ti mai mai ke dar ni au. Ha no, isto ning ke farmasi rama kena ai no. Ha isi ni au kanin. Bis in dar no da mai kanin. Sundure mai mama us irbab tum sir ne Ainda mais setena. Ah. Amor! Amor, esse droga aí me entra por conta. O mofo que eu faço a fada aí me pedir a ba. O nem casa lhe esse droga aí, nem casa no álbum. É, porque o mofo que eu faço a fada aí, que o sarja fono me pedir a ba. Nem casa no álbum, o que é? Ah, ah, o nem lhe droga aí me pede. Rugai tengah rugai lian, rugai lian. Hati buruk makanya, egal, egal, adik adik. Muki an ninki gari. Walau an muki. Adik, adik adik. Tuh kuni mah, insyaallah. Tuh kuni mah, insyaallah. Tuh kuni mah, insyaallah. Tuh kuni mah, insyaallah. Adik adik, adik adik makan egal, egal adik makan. Anika, mana kau ingkaro indira hai? Makar indira aku indira adik mah, adik usai yer. Kan kalau aku indra menak, mai tu harun tak kenapa tu, nak harun tak ada muka daf ni. Ah. Ya, harun tak ada muka daf ya. An harun tak ada muka daf ya. An harun tak ada muka daf ya. Ada korin aja risiko. Oh, aku lepas dia mana mereka dia bawa lagi sekat me. Ya, ada pangai itu insurnya, an mai sahur apa. Ya, mai tinggal ya, walau gak ada mukul, walau ada amas beres kedai gak. Ah, walau ada amas. Bora.
Siang nyo burkang ini kan sehari burkang. Anda kan burkang yang dari hort besok pas utol dari petang. Ayo, burkang isi. Dari itu kan kita korka pas penang utol. Burkang isi nyo ini kan besir setengah burkang isi. Koi nyo burkang isi. Burkang isi di burkang di woi jam isi. Ada di sehari itu. Ini kau pergi ke sana. Kebab, kebab ni, kebab.